بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla kerana dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab nama kitabnya hikayatun fiqhiyatun Mukhtarah cerita-cerita fiqh. Mana cerita, -cerita, cerita ni diambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun ambil daripada kisah sahabat. Kemudian dia cari hukum dalam kisah tu. Ha, menariklah buku ni. Tebal ni ha, 10 jilid besar ni. Ini baru yang kelima, ini yang cerita ni. Cerita kita malam ni cerita yang ke-100 Al-Hikayatus Sadisatu Was Ba'dal Mi'ah. Kisah yang 176 Akhir jilid yang kelima Apa dia kisah dia? Ha, cerita ni agak berat jugalah kalau kita dengar cerita Kisah dia Seorang sahabat perempuan nama dia Khawlah Khawlah binti Sa'labah dia mari mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam suami dia Aus ibnu samit agak kasar dengan dia itu dia panggil kemudian dia mengeluarkan kata-kata yang buruk nama dia zihar zihar ni maknanya suami bersumpah isteri dia macam mak dia tak boleh sentuh ha mak ni kita hormat kita sayang tapi bukan isteri jadi isteri itu macam mak dah standard tak boleh nak sentuh itu dia panggil zihar dengan Zaw Zihar. Jadi dalam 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 kisah ini, ialah kita nak kata susah juga sebab sahabat Nabi. Tapi benda, benda peristiwa yang sudah berlaku dinukilkan dengan riwayat-riwayat yang jelas. Maka kita kena belajar atas dasar mengambil etika dan pengajaran. Manusia itu manusia lah. nasu makan wa ayna mahalu. Kalau kata manusia itu manusia lah. Di mana dia apa saja dia ada. Ada silap, ada salah. Ada baik, ada buruk. Yang baik kita jadikan ikutan. Yang buruk dijadikan sempadan. Baik. Kisah ini panjang. Tuan-tuan perhatikan kisah. Dalam riwayat Imam Ahmad. Wal-lafzulahu wal li Ahmad an binti Sa'labah radhiyallahu anha qal qalat wallahi dia bersumpah dia kata demi Allah fiya pada cerita aku dan fi Aus ibn Samit suami dia nama Aus bin As-Samit anzalallahu azza wa jalla Allah Ta'ala turunkan permulaan ayat surah Al-Mujadilah Al-Mujadilah itu maknanya wanita yang ber Yang berapa? Yang mari mengadu Bantah tentang keadaan suami dia Mana surah itu? Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah jadi khawlah kata ayat ini turun pada aku dan suami dia Aus ibn As Sami. Apa dia cerita? Hikayat dengan molek-molek. Dia kata kuntu indahu wa huwa wa kana shaykhan kabiran. Aku isteri dia dan dia seorang tua, dengar ni orang tua, jangan buat perangai agak malu kau orang. Okay? Qad asa'a khuluquh, tapi buruk perangai. Akhlak buruk Umur tua Sepatut orang tua lah lebih matang Lagi baik Tak Dia lagi baking Sebab apa orang tua baking Kita analisa dalam kisah ini insya Allah. Dan dajir Dajir ni mudah orang panggil panah barang Baking mudah mudah mengamuk Kalau satu hari dia balik rumah Farajatu bi Aku adalah bincangnya dia sesuatu. Dia tak sebut apa dia bincangnya suami. Faghadiba. Dia marah. Terus dia bersumpah. Anti alayya ka zahri ummi. Mu ini sumpah jahiliah. Orang jahil bila dia marah ke dia, dia kata anti alayya ka zahri ummi, mu haram aku sentuhmu seperti haram naik atas belakang mu aku. Maknanya tak boleh nak jima, tak boleh nak. Tak boleh nak bermesra-mesra tak boleh lah. Ha, nah, bila bila sumpah macam ni, dia kena berpisah. Nah, sehingga dia bayar kafarah sumpah. Sudah. Sudah dia kata macam ni, summa kharaja. Dia keluar fajalasa fi nadi qaumihi sa'atan, dia duduk dengan kawan-kawan dia. Tak tahulah zaman tu ada kedai kopi ke. Dia dia nak nak orang panggil nak hilang stres ni marah, pergi duduk di tempat kawan-kawan duk buang kawan-kawan dia. Dah kopi ke pokok pokok tamar wallahualam dia tak cerita abi waktu dia di balik mula. Summa dakala alayya faiza huwa yuriduni ala nafsi. Dia balik-balik tengok aku duduk relak, mari nak pergi aku. Sedangkan sumpah dia tadi tak boleh pegang, tak boleh dekat. Dia panggil zihar. Faqulutu kalla wallazi nafsu haulah biyadi. Dia bini dia ni orang kuat. Faqah. Dia sumpah wallahi diri khawlah ini mu jangan sentuh aku sama sekali. Sebab sumpah kamu tadi telah mengharamkan aku. Ni lepas mu sumpah mari nak sentuh pula. Apa cerita orang tua ni? Ah ha, oh, sudahlah. Wa qad qulta ma qulta. Ucapan awak tadi selain pada mengguriskan perasaan saya juga membuatkan satu pengharaman. ucap ucapan orang Arab ni kalau kata lagu tu anti alayya kazari umi mana haramlah kita sentuh. Mu kata dah tadi kenapa nak sentuh pula? Ha oh, sudah. Jangan sentuh sehingga aku dapat hukum daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat fawasabani. Oh, tok laki dia, muka bini dia kan nak pegang. Wam tak nak tu aku kata jangan. La. Faghalabtuhu bima taglibu bihil mar'atu asy-syaikh adh-dha'if. Aku tolak dia. Orang okay, tua tak larat dah. Sekali kena tolak berbah orang, tua. orang tua. Oh, nyanyi, okay, tua. Ah nyanyi baik ke kau lah ni. Dia baik kena pada tempat ni sebab nak jaga syariat. Mu cakap benda haram patu nak buat pula. Jangan. Pala. Gua nak agak macam-macam kita. Kalau lelaki mari he he gini sini. Terlupa ke sumpah dia dah. Ah ini orang yang kuat iman. Bla. Fa alqaitu an yaqtala dia. Sia juga kalau kita ambilkan. Summa kharajtu ila ba'di jarati fasta'artu biha Aku pun keluar daripada rumah, pergi rumah jirai sebelah, minta baju mitok kain nak no, tuduh nak gijup pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada nak ambil baju ni tak laki mengamuk. Ha. Keluar. Summa so, kharajtu hatta ji'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku gijup pada Nabi fa jalastu bainaydi aku mengadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa zakartu ma laqitu minhu. Aku cerita apa yang telah terjadi. Jadi kita dalam kita bincang dulu boleh mengadu boleh mengadu hak kita kepada orang yang boleh menyelesaikan masalah. Kepada hakim, kepada qadi, kepada polis, boleh kita report. mana dia pergi mengadukan Nabi. Faja'altu asku ilaihi ma alqa min su'i Aku ceritalah apa keburukan perangai si suami tadi. Faja'al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahnya nak damaikan. Rasulullah ni dia tidak mudah mehak ada setengah ustaz kita ni, oh payah-payah kat cerah. Ai mudah dia. Orang yang mari nak nak minta nasihat. Nabi tengok dia tenang, dia kata, "Ya Khawlah." Khawlah ibnu ammaki, ibnu ammiki, anak pak saudara mu tu, pupu-pupu mu juga. Syekhun kabir, orang dah tua, fattaqillah fi. Mu takutlah Allah tolonglah bantu dia. Huh, sudah Nabi macam macam nasihat lah suruh baik mula Qalat Qaulah bertegas Fawallahi Rasulullah dia bersumpah Wallahi Ma barihtu hatta nazala fiyal Qur'an Aku tak akan balik kuma Sehingga Qur'an turun Bawa hukum Apa hukum Sumpah dia Kata tak nak sentuh aku Haram macam mak dia tadi Apa hukum Masa tu belum turun ayat lagi Hmm Sekejap Fatagasha Rasulullah maka ne tagashahu. Biasa Rasulullah ni kalau dia tengah nak bercakap dia dia tu Jibril datang. Ala tur Jibril daripada tujuh langit turun. Otomatik mari Nabi pun diam senyap tak kata apa. Jadi khaulah tahulah. Oh, wahyu dah turun. kejak kejap lagi dia akan dapat apa ni hukum yang dia nak. Habis Jibril pergi, biasanya Jibril ni kalau bila dia mari wahyu agak berat. Nabi kalau tengah duduk atas unta, unta duduk. Pernah satu hari Nabi duduk selo dengan sahabat-sahabat. Sahabat ni duduk kapak-kapak ya, Nabi. Pohon dia duduk tinih pohon Nabi sikit. Uh, dia kata waktu turun wahyu macam nak tercabut nyawa aku. Beratnya pohon Nabi tu. Itu sebab Tuhan kata Qawlan saqilan. Quran tu berat. Berat. Bila Nabi sesah Tarik nafas dah lah Nabi baca ayat Quran Khaulah Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum inna Allah sami'un basir Allah Taala dengar apa yang kamu mengadu tentang suamimu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala dengar jadi ayat Quran ini sampai ke ayat 4 walil kafirin azabun alim daripada ayat 1 sampai ayat 4 turun kana qaulah bila tu ayat Quran ni terkejut Aisyah radhiyallahu anha Aisyah kata wallahi aku di sebelah rumah Aisyah kecil ya kebetulan dia mengadu di rumah Aisyah aku duduk sini dia duduk cakap dengan nabi sini aku tak tahu apa yang dia, cakap aku pun bukan jenis Jenis kaki sibuk dengan orang bercakap. ni ada setengah hoke lagu tu Tengok orang nak cakap mari. Duduk. Orang yang bercakap, mari mengadu kita dok tak ada selingkung apa. Nak isu dia. Wak kerja dia. Tapi dia nampak kau lah nak bercakap. Dia kata masya-Allah. Aku dekat sebelah ni je aku tak dengar dia kata, tapi sami Allahu qawlal ladzi tujalil. Allah Taala yang Maha Tinggi mendengar ucapan hamba dia, rintihan hamba dia di bumi. Allah. Itu. Allah Taala terdekat dengan kita dalam tafsir pagi tadi pagi semalam eh, apa ni wa iza sa'ala kaibadi anni fa inni qarib Allah tak aku dekat tengok Aisyah kata aku di sebelah tak dengar wallahu yasma Allah akbar Allah taala yang maha tinggi mendengar aduan Khaulah maka nabi kata apa fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam murbihi falyu'tik raqabah Khaulah membalik rumah. cakap dengan suamimu Cakap dengan tu laki Mu'aus Suruh dia merdeka seorang hamba Baru boleh sentuh awak Allahu Akbar Khaulah kata Ya Rasulullah Miskin Aus ni Hamba tak ada nak merdeka apa Pula Ada Kalau tak ada hamba Puasa Falyasum syahraini mutatabi'aini Dia kena puasa dua bulan berturut-turut kau lah kata ya Rasulullah Inna kabir Tu ayuh tua ni mana nak kak dua bulan Hak sebulan ni pun Letih dah dia dua bulan tak kak Tak lah Undang-undang yang ketiga Dia tertib Merdeka Puasa dua bulan tu tu Lepas tu Mari undang-undang yang ketiga Fal yut'im miskinan Suruh dia bagi makan 60 orang miskin Ambil gandum Ambil tamah kau bagi 60 orang miskin Selesai Baru boleh sentuh awak Qalat. Oh, Jawab pula mak cik Khawlah ni. Satu hatta nak kata Khawlah ni berani, gedebek orang. Wallah, wallahi ya Rasulullah. Ma indahu. Allah nak makan susah Rasulullah, dia ni bukannya ada duit. Dia pandai balah je kalau kita kat bahasa kita lah tu. Tak ada lah hadis ni. mana dia pandai balah dengan, dengan, saya. Duit tak ada. Nak bagi makan dia orang miskin, tak ada. Eh, tak ada pelakonlah dia ni faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita puksian kepada dua orang ni dahlah berkelahi nak bayar kafarah tak ada pula qala fa inna sanu'iluhu bi'araqin min tamrin tak apalah nanti aku bagi seraga tamar cukup untuk 60 orang mugi bagi faqultu wa ana ya rasulullah sa'u'iluhu bi'araqin akhar tak apa qaulah kata saya ada juga qaulah ni ada duit dia saya pun juga Nanti saya bagi, saya bagi dia segagal lagi Untuk dia bagi Jadi lah ni orang panggil benci tapi sayang lah Dia benci kau perangan suami tu Tapi dia kesian juga kau orang tua Tidak gitu kan makcik-makcik kita tu Aku dengan pok pun benci hangit Tapi muka tu lelaki Tak biarlah kelip puan Busuk bangar rokok pun hmm, Tepek setu Kau agak makcik eh hey, kita tak nak bayar Sia aku makcik-makcik Kau no, tu lelaki rokok kelip bosong kakak tu dekat kita bosong. Ini bukan kita bukan cerita kaulah ni. Tafsir cerita. Qal Nabi bila dengar isteri nak bantu suami, qal asabdi wa ahsanti. Nabi kata betul eloklah perangai kamu ni. Duh molek kamu ni. Mana suami kau ni kau nak abuk nak tolong lagi. Fazhabi fatasaddaqi anhu. Mugi sedekah Cukupnya ni puluh orang yang miskin summa stausi bibni ammiki khaira mu bagi nasihatlah kau suami mu tu anak pak cik mu tu jagalah dia molek supaya dia jangan duk kelahi-kelahi lagi jangan tak timbul masalah dalam dunia ni Allah qalat fa fa'altu aku ikut nasihat nabi sallallahu dia pun tak kelahi lah pada tu tak adalah dia kadang-kadang hadis rawi Ahmad wasahahul banna dia masalah kita dengan orang perempuan ni kadang-kadang Suami itu bukanlah backing sangat Tapi Isteri itu suka membakar Suka panah enjin Panah nah, Kalau kau nak makcik dia tu nah, Maknanya Kawan itu boleh ya siya eh? Oh ya sekali nampak dia Celik mata orang? bangun lah duduk Duduk sambul Dia sambung lagi sambul lagi Haa bagi sebutnya Haa baru kena Itu nah, yang jadi Jadi naik nak macam-macam tu. Ha, jadi janganlah. Ayuh peni muslimah pun jangan duduk provokasi. Tidak orang yang provokasi sama sama bahasa budak dah. Jangan duduk provok. Dia pakai kau naik darah kau itu. Kena hok darah tinggi pula gak. Ha, macam-macam jadi. Jadi Nabi kata, "Mulpah pada ni jaga molek suami, bawa kelahi, qalat fa fa'altu aku pun ikutlah nasihat Nabi." Tak ada lagi dia kelahi pada tu. tapi cerita ni besarlah. Baik, Dilalatu al-hikayah Hikayah Hikaya apa cerita ni? Hormatu zihar Haram Mengeluarkan kata-kata zihar Kalau kata juga Wa kafartu Dan tiga cara nak bayar Denda zihar Tiga cara nak bayar denda zihar Tapi jangan buat lah Cuma anak, anak ingat Orang Melayu ni tak jadi zihar berkali. Tak ada Tak ada orang kata main sopoh mung ni haras pa belakang mu aku Nak ada tak ada ha ada dia kata eh kak ngoh ni macam mak dia umi itu bukan bukan zihar lagu tu orang panggil meh orang lah kata meh ni mane dia panggil ada ada persamaan kita kata oh, dia ni oh, macam muka mak dia oh ni macam muka ayah dia tak ada masalah tu bandingan kita ke anak ada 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 rupa mak ada rupa ayah nya bagi kira begitu lah mungkin demo dua tu hak buat kerjanya nah hmm. baik minal mawduati tusar di antara tajuk yang dibincangkan 10 perkara yang pertama kita nak kena siapakah tuan cerita tuan cerita ni dia sendiri cerita sedak kalau orang lain cerita dia panggil orang panggil perawi lain ni dia cerita hak kisah dia نامو خولة بنتي ثعلبة. Ada kata بنتي مالك بن ثعلبة. بن بن فهر بن ثعلبة بن غن بن عوف بن عمرو بن عوف. طبعا جل. سوامي بن الصامع وهو ابن عمها. أنا مصدق ريا. ببودا أنا Yaltaqi nasabu Abi Nasabi fi Salim bin Auf. Oh, jadi jumpa situ waris dia. Dia Khaulah dengan Aus ni dua-duanya sahabat Nabi. Khaulah ni lah yang memberi kata-kata nasihat pada Umar. Lepas Umar jadi khalifah, dia panggil Umar dia nasihat. Eh, hey, Umar ni bukan orang berani, bukan orang calan-calan nah, nak cakap dengan Umar. Sekali Umar batuk pun orang mengandung boleh jadi gugur. Oh, takut. Tapi khaulah ni main-main dia dengan Umar. Dia kata satu cerita Rawak Qatadah. Qatadah kata kharaja Umar minal masjid. Umar keluar daripada masjid diikuti oleh pembantu dia nama Jarud al Jarud Jarud al Abdi ikut Umar. Siapa tengah jalan ada seorang perempuan bar Zat Barzah ni maknanya tua dah perempuan tua Tak pakai tutup muka dah Biasanya Orang yang peringkat tak tutup muka ni Orang tua Dia panggil al minan Nisa Orang perempuan tua Yang tak nak berlaki dah Umur berapa ambo tak percaya berlaku lah ni Ha Mana wajib Umur berapa tak cahaya belakang dah Setakat yang berlaku dah ni Abu Anah tak percaya dah Kamu wajib-wajib ni Pak ah, sore, sore nyop laki Alah, baru ni hak 70, 75 Sama-sama Boleh lagi nyop lah kok ha. Jadi Dia Al-Qawai di mana wanita hak tak nak tak nak kahwin Dia hak tua dah Orang okay, panggil senyum macam teriak, macam naik tangan ni Hak ni tak apa dah kalau tak untuk muka pun Tak ada masalah dah dia uh, Orang okay, tengok pun tak lalu dah Jadi uh, Si Khawlah ni tua dah masa ni Dia duduk tepi jalan Umar kenal Umar kena dia. Fa sallam alaiha Umar. Umar kata, ya "Salam alayki ya Ammah." Salam. Farad alai salam wa qalat, "Hai ha. Hai ha ya Umar. Mari sini." Oh, sedap dia khalifah tu, Umar. Umar, mari sini. Allahu Akbar. dia tadi jarut tekak banyak sodahlah oh, orang tua ni. Eh nak kena jekah kau Umar ni panggil lagu ni. Dia kata, "Ahittuka wa anta tusamma Umairan." di suq ukas aku kena mu waktu tu mu lagi duduk bunga di suq ukas dia panggil ada pasar tahunan di Mekah di ukas aku tengok muduk duduk jalan situ lagi Umar hmm mu jalan bawa <tuh> tukak duk hamba budak-budak jadi Umar ni nakal dah dia Muduk jalan di kedai tu pergi tukak budak-budak tak lagi habis Umar tak lama Mutukar daripada Umair Jadi Umar Mana besar dah dia Remaja dah Jadi pemuda dah hmm. So tazhabil ayam Masa terus berlalu Hari ini orang panggil Amirul Mukminin Khalifah Mana dia kenal sungguh ni Gedai bel setara ni hmm. Fattakillah hafir ra'iyah oh. Aku nasihat Umar Mutakuklah Allah Ta'ala Jaga rakyat dengan baik Oh, sedap dia wa'lam annahu man khafa al-wa'id qurba alaihi baid siapa dia takut kepada seksaan Allah Allah Taala perdekatkan dia segala hak jauh mana Tuhan permudahkan urusan wa man khafa al-maut tulis kata-kata wa man khafa al-maut faut siapa dia takut mati beringat kepada mati ingat kepada mati sama khasyal faut dia akan takut terlepas banyak peluang yang Allah Taala beri kita lah ni kita ingat mati ni Semaya sunat pun malah Fasa kau malah Sedekah tak apa nak bui Pasal Duk mikir nak panjang mua lagi Man khafal maut Khashyal faut Sedak kata-kata di hikmat Tidak Dia kata apa ni Fattaqillaha fir ra'iyah Mu takut Allah Ta'ala bertakwal Allah Ta'ala Jaga kat ya Wa'lam anna man khafal wa'id Qaruba alihi al-ba'id Siapa dia takut pada janji Allah Ta'ala Seksan Allah Maka dekatlah yang jauh-jauh Tuhan akan berdekat Permudahkan urusan Wa man khafal maut khasyal fau. Siapa dia tak ingat kemati, dia pun takut terlepas peluang, maka dia buat amal banyak. Faqal al-Jarud, pembantu rumah tadi, alah oh cakap banyak orang okay, tua Dia kata mak cik, qad aksar ti ayyatuhal mar'al amil. Mun cakap banyak depan amil ini ni. Cakap. Oh. Dia macam tegur lah tegur mak cik. Faqal ma'daha. Umar kata Jarud, biarkan. Hazihi khawlah. Makcik ini ni sahabat Nabi yang besar nama dia Khawlah. Allati sami Allahu qaulah min fawqi sab'is samawat. Allah Taala respon dengar pengaduan dia daripada tujuh lapis langit. Umar yang kerdil tak nak dengar. Oh. Umar kata takkanlah Umar tak nak dengar. Allah dengar cakapan Khawlah. Aku tak nak dengar. Oh, itu dia panggil kata-kata Umar yang cukup menyentuh perasaan kita. Dia kata dalam riwayat lain dia kata lau lau anha waqafat. Kalau cik ni nak nasihat aku sampai kemalai ni pun Aku tunggu sini Orang Azhar aku pergi semayang mari pulak Maksudnya kalau setakat berapa, berapa minit ni tu kecil nah lah tu Allahu Akbar Allah rahimakallah ya Umar Allah Ta'ala lah bagi rahmat Bagi apa ni Keredaan yang besar kepada Sayyidina Umar Dan juga kepada Khawlah Baik kita pindah Cerita ni makin menarik Tapi kita ada masa yang terhad Adapun Aus ibn Samit Suami dia pula bin Qais bin Asram bin Fihr bin Sa'labah bin Ghan bin Salim bin Au minal al Khazraj al Ansari. Nah, dia ni orang Khazraj, orang Ansari, orang Madinah. Adik beradik kepada Ubadah bin As-Samit. Adik beradik kepada Ubadah bin As-Samit. Sahabat juga. Uh, Syahidah Badran wal Mashahid. Auh ni bagus dia. Dia pergi perang Badar, dia pergi perang-perang lain. Tapi dia teringat terguna kata-kata yang diguna oleh jahiliah wa huwa awwalu man fil islam Allahu akbar nasib dia lah dia lah orang yang pertama yang menziharkan isteri dalam Islam zaman jahiliah tu biasa ya ucapan zaman jahiliah biasa tapi orang yang pertama Islam pertama guna kalimah ni aus wa ani bani abbas ibnu abbas kata Orang zaman jahiliah dulu kalau baluh dengan bini selalu suka anti alayya qazari ummi mu ni haram aku sentuhmu, seperti haram aku pergi sentuh belakang mu aku. Mana naik atas belakang tu kinayah daripada jima. Wa qala Ibn Hibban mata fi ayami Uthman dia mati pada pemerintah Hasan Uthman walahu khamsun wa samanun anak sana umur dia 85 tahun wallahu alam itu ada lagi lah riwayat-riwayat lain ada kata uh, mati pada tahun 34 Umurnya 70 tahun jadi ada khilaf yang pentingnya dia ni sudah tua baiklah yang ketiga khaulah kata apa kepada aus kana rajulan kabiran qad sa'a khuluquhu wa dajir Maaflah, suami saya ni dah lah tua, perangai tak baik mudah marah ha, ni hai agak kita ni kita ubah putih tak pala jangan duk jangan duk perangai lagi ni Allahu akbar jadi timbul soalan timbul soalan kenapa orang tua-tua ni mudah jadi lagu ni mudah marah mudah bekek mudah orang panggil mengamuk illa marhamallahu kecuali orang yang Allah Taala jaga tenang sampai kematian sebab apa? Ha, ini ilmu psikologi. Sebab yang pertama tulul hayah wa masyaqqatut tariq. Lama sangat hidup. Hidup lama berdoa oh ni jalan yang dia lalu pula berliku sangat. Kadang-kadang dia nak boleh ke hidup lama ni susah sokmo. Tengok tadi, nak bayar kafarah pun tak ada. Oh tu tak ada. Mana kalau mungkin kalau dia panjang umur, dalam keadaan dia tenang, kaya, boleh jadi lain sikit persepsi. Wallahu alam. Jadi bila mari duka banyak menyakit pula ada maka mulalah mulut tu lebih orang kata orang orang yang orang sakit tangan kaki tak nak bergerak mulut je boleh bergerak. Apa tu kita kena tahan telinga bila mu ayah kita sakit sabarlah anak-anak ni. Dulu waktu dia sihat dia jalan kaki dia sendiri ya. Bila tak nak berjalan dia kan? ha. lah berjalan. Kata kau tu kata kau ni Allah. So Seorang penyair nama dia Zuhair bin Abi Sulma dia kata apa? Saimtu takalifal hayat hayatu man ya'ish haulan la abalak yas'am. Puah dah aku tidur hidup atas dunia ni. 80 tahun dah hidup. Hmm. Jadi orang-orang hak -orang kita nak berkawan pun tak ada abi dah Mati. Padahal kita ni kalau terlalu kalau panjang umur berdoa oh, sedih juga. Gugu kita tak ada abira tinggal dia sore cokoh. Ha. Penat. Jadi Tambah pula berbeza generasi. Zaman dia duduk dulu zaman main cokok, lalu ni orang okay, main game. Duduk tengok budak tak kecek dengan orang lah ni. Cucu tak cakap dengan tok. Senyap belakang boleh gadget tengok pakai duk mecek tu. Tok duduk sebelah tak tahu gapo. Kawan tua tu itu, tak reti nak main WhatsApp kat tak. Nah. oh payah dah tengok bahasa budak ni gapo nya buat. Zaman dulu, dulu lain. Yoya yoya -yo -yo, atas rumah tu suka juga tak? Lah ni mana ada yoya. -yo? Nah. Ha, Anak-anak pula tak dengar kata. Hmm. Kawan-kawan pula lari. Orang lagi itulah dia sakit kat tak apa nak mari lah kita Kecuali kawan-kawan yang betul-betul ikhlas. Mereka akan ada. Yang kedua. Orang tua ni biasanya dia panggil Al-Faragh Tawil. Waktu lapang dia banyak dah. Waktu lapang dia kosong. Lebih-lebih lagi zaman kita ni Umur pencin. Umur pencin ni Gaji pencin banyak. Ha, jadi mulalah tak ada kerja. Jadi bila dia bila dia kosong ni kat dia nyari kerja lah tu. Cari kerja nah. Tak ada orang yang marah dia belaka. Nah, dia puas hidup. Ha, jadi itulah di antara orang yang panggil nak maju capo benda. Ha, biasanya kalau kita kerja kerja pencen, berapa gaji pencen? 60% manakala gaji 10 ribu boleh 6 ribu oh, sedap ha, jadi hak ni ni masalahnya dia rasa dia puas tak ada kerja jadi kau duk mau kau ya? ke ha, gitulah kelih bini pula hak tula tak ada hak lain dia tengok kecuk mari tu hmm, tak tahu lah kan. kau duk mau ha, ni masalah dia ha, jadi masalah macam mana tak siwi mau ha, ni kita tengok tak siwi mau ni kita kena belajar dia kata yang ketiga da'ful iman wa ha, qillatut tafkir. puncanya lemah iman, tak banyak memikir. Jadi kalau orang banyak memikir, alhamdulillah. Ana beberapa jumpa beberapa orang, beberapa orang hak pencet-pencet baru pencet. Alhamdulillah ustaz, saya diberi tugas jadi ejek masjid. Jadi, jadi dia mula sibuk dengan diri, dia mak sibuk. Kita pakcik, pakcik, makcik -makcik, ada tu lah kita kempen lah, pak cik pak cik, mak cik mak cik orang nak pencet-pencet, mari lah duduk di pondok ni. Duduk pondok ni tak ada nak marah bini. Baru nak marah orang azan Zuhur. Ah, ambil wuduk sejuk balik bagi maya. Lepas Zuhur makan-makan nasi pas nak maruh, luk, luk, pula. Kau marah pula asar pula tak ada. Asar ke maghrib lagi cepat. Tak. kalau berasa nak marah ya, dia duduk masjid. Tak marah ke bini sikit aku. Marah kena muka tak jumpa. Nah, Jadi, ada ada dia panggil jangan bunyi farak. Jadi biar kita sibuk baca, belajar, ngaji, talaqi, duduk masjid, masuk aktiviti. kalau ada kalau rasa kita tu sihat boleh lagi NGO, masuk NGO bantu-bantu orang jadi ada kerja tak sibuklah dia, dia hidup mencari sibuk kau orang tu maka dia kata ataupun kalau kalau dia ada kebun belakang rumah dia buat kebun nyangkul-nyangkul -nyangkul sikit oh. nak <tuk> naik basikal ke tu nak nak buat tak sesuai tu tu naik basikal, nah, basikal jauh nah, jauh ada juga naik basikal apa naik jadi dia kata suul khuluq ni bukan perangai apa ni penyakit Bekir tua ni bukan laki-laki saja, orang perempuan berkuat juga. Allahuakbar Jadi bila dia orang panggil orang monopos ni, dia mudah nak bekir. Mudah nak marah satu kalu. Nyakit pula banyak, anak atau apa hira. Hmm banyaklah dia katanya. Hmm. Satu lagi, hak ni ni ana perhati tepat apa yang disebut oleh oleh penulis kita ni. Dia kata di antara sebab perempuan Uh, orang perempuan yang mudah ngamuk, mudah balas dengan suami bila tua sebab dia apa? Dia kata apa? Bikin kibari abnak ya, sebab anak dia besar belakor. Dulu dia gatung dengan suami, nak gimana bang, nak pergi, nak gimana, nak duit apa. Lah ni tak minta dengan tok laki. Tu apa tak ada dia bitisnya. kecuali ada pencen yang lainlah. Nah, noreh gapo budak Jadi baik pada minta suami hak tak ada duit lagi tak anak. Jadi anak besar dia boleh bergantung dengan anak, boleh berkawan dengan anak, boleh minta binti anak adik dia mula balas dengan lelaki ha, nah, ini ini realiti ni benda ni benda tu jadi sungguh anda ada perhati tengok siapa baru ni ada seorang mari minta nasihat dia nak bercerai dengan suami dia kata apa, apa nak bercerai kita tua dah ni Ubay nak mari dia, kubur duk panggil dekat kenapa nak cerai. Dia kata dulu saya sobar, sobar sekarang ni anak dah besar. Anak dah boleh bantu saya, anak anak sebagai, sebagai anak dia gantu dia sebagai saya. Jadi saya nak cerai lah hidup tenang dia tu. Duduk aduk dengan dia apa sakit kepala ya, aduk marah, mulut uduh, kata macam-macam. Dah lah tak ada kerja, saya kerja ada duit. Jadi ini di antara punca berlaku huru-hara dalam rumah tangga Baiklah kalau kita panjang ni, kau panjang ni. Baiklah. Baiklah. Mana Khaulah kata, dengar ni. Marah sungguh ni kalau kita dengar cerita dia kita rasa logiklah dia marah tu. Khaulah kata dalam hikayat lain dia kata Ya Rasulullah macam mana saya tak kecil hati? Tazawwajani wa ana maru. Waktu dia pinang saya tu saya tengah muda lagi ramai orang nak. Dia tua mari minta ayah saya bui. Nasib lah mereka orang tua. Ha. Dahlah tua bekeng pula. Jadi payahlah lalu lagi tu. Patutnya dia biasa orang tua dia cuman. makan buburu kuat. Makan buburu dia pasal bini dia muda dia takut gila kalau cakap lain. Alah hak tu ayah bas saya. Ya. Tak sedut nikah muda lah orang tua be ya. wai. Cari hak ya. padang-padang dengan gila ya dak. Oh. Dia dia falam mahalas ini bila omo saya, saya pun saya pun beromo juga doh. Wa nasartu batni, perut aku pun kecut dah. Beranak beranak berapa orang anak dia. Ja'alani ka ummihi indahu, tiba-tiba dia sumpah aku macam mak dia, haram sentuh aku. Apa punya perangai orang tua macam ni? Kecil hati juga doh. Kita dengar apa rasa Wah, tapi tak boleh kecil hati lah Moga dia sahabat dia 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 gitulah. ha, Jadi dia kata waktu aku muda dulu Dia dia minta aku Lepas pada aku beranak ramah dia marah aku pula Lagu mana lah nak hidup lagu ni Baik Kita pendek sikit Nampak ralik ni Jadi yang kelima isu zihar ni Iaitulah zihar dia kata Anti alaiya kazari ummi Mu Ke atas aku haram sentuh aku, aku sentuh mu ni seperti haram aku Tu, belakang sentuh belakang mak aku sentuh ni makna jima makna duduk atas belakang tu macam suami duduk atas belakang bini tu lah orang tak buat kemok lagi tu jadi haram maka bila dia kata lagi tu maka dengan itu haramlah suami sentuh suami sentuh Udum, Allah kata apa alladzina yuzahiruna minkum min nisa'i ma hunna in ummahatuhum illa la'i walannahum siapa dia zihar mak dia bini dia mak dia tu bini tu bukan mak mu'mu hak lahai kamu wa innahum la yaquluna munkaram minal qawli wa zura mereka telah keluar perkataan yang cukup buruk jadi tapi wa innallaha la'afun ghafur Allah Taala tu maha pengampun dan maha pemaaf dan pengampun maka dalam masalah ini panjalah dalam kitab fiqh ada lagi dalam kitab fiqh dia kata perbahasan dia tentang, tentang kalau kata supaya adik-adik jadi dia kata haram munih ni seperti belakang adik badik aku. Jadi orang apa tak boleh nikah adik badik Dia ada ulama kata supo juga. Semua mahram dia serupa belaka. Wallahu alam itu ada khilaf. Jadi kisah kaulah ni mutlakan. Mutlakan. Maknanya dia kata haram siapa bila-bila. Boleh juga kalau kita kalau orang tu nak haram ke separuh, boleh. Contohnya dia nak haram sebulan. Nak haram ke sebulan boleh. Boleh juga. Mana cerita? Nama Sal Salamah Salmah bin Sa'hr Al-Bayadi. Dia ni ni eh lapan belah ni pun tapi kuntum ra'an qad utitu min jima'in nisa' malam lam Aku ni Allah Taala bagi power eh lapan belah. Tak aku nak jimak semata. Tak kira pagi petang siang malam. Bini dia pun serabut kata orang tak ada kering rambut, mari pula dah. Ha, nak juga lagu ni. Jadi bila mari bulan Ramadan, dia takut dia pergi buat benda ni sebab dia ni jenis jenis kuat. Maka zahartu mimraati hatta yansal Ramadan, aku pun zihar supaya aku tak duduk dengan bini aku ni sampai sebulan. Tak sentuh dia. takut dia takut salah kan? Jadi ada riwayat yang kata boleh. panjanglah cerita dia, kita skip je. Yang pentingnya nak ambil nak ambil ceritanya boleh juga berwaktu. Baiklah, yang ketujuh, ia tarattabu ala zihar sahih amran. Bila orang tu zihar bini dia dan terjadinya zihar, maka dua perkara yang mesti yang yang kena terjadi. Yang pertama, hormatu itiyadil mar'ah hatta yukaffir. Suami tak boleh sentuh lagi bini dia sehingga dia kafarah, dia bayar sumpah. Bayar dia punya denda. Apa dia tadi? Tengok. Tulis ayat. Dalam ayat 3 Al-Mujadilah tadi, والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا siapa dia zahir ziha bini dia kemudian dia nak balik semula nak nak sentuh balik bini dia fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa dia kena merdeka seorang hamba sebelum dia sentuh ilmu bini oh, nak cari hamba tak ada tak ada tak ada hamba mai ikut dalam hadis tadi lah nabi kata puasa dua bulan berturut-turut Dua bulan kena puasa Syahru syahra ini, ini Tak mampu juga Beri makan 60 orang miskin ha, Ikut tertib Jadi Jumhur ulama kata haram Sentuh tak boleh Gicium tak boleh juga Padahal ha, Pada muka tu Nak sentuh bini Ghibli beli hamba Ghibli beli makan 60 orang bagi dulu Baru mari ha, baru. Jangan ada celupa kat mulut ni. Oh, lah so juga suami ni kalau balas dengan bini zaman kita ni boleh hina boleh berhib suka kata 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 yang yang bahaya dia kata oh, apa ni kalau mau buat gini gini aku cerai kamu kadang-kadang hok gila benda cerai talak tiga selalu oh tergilah talak ya, jawab dia nak kelik talilah kalau juga talak satu boleh lagi rojak kelik tapi kalau talak tiga ah nyayo gedok cari asinul amak kena buta Cina buta Tak tahu buat apa yang marah Cina tu Cina buta tu buat apa je Buta pula tu Eh panjang cerita Cina buta ni kita dah hurai dalam siri yang lepas Cuma kita tengok dalam rakaman hmm. Maknanya haram sentuh Yang kedua wujubul kafarah Dia kena bayar kafarah dulu Baru boleh pergi sentuh ini. Kalau tidak Dia suku-suku asing-asing hmm. Jadi kalau dia buat juga dia buat pula maka dia berdosa sebab perbuatan itu haram uh, dan dia derhaka kepada Allah azza wajalla sebab Tuhan kata min qabli an ataupun dia tak ada tak tahu hukum dia buat itu lainlah Allahu akbar jadi kafarah itu mengikut tiga kategori tiga tartib merdeka seorang hamba kalau tak ada puasa dua bulan berturut-turut tak mampu Pergi makan 60 orang miskin Sehingga kenyang Jadi hukum ni Kafarah ni Sama dengan kafarah Jima pada siang hari Ramadhan ha, Jadi jangan Dia kata Wah bunyi gini Tak memang gitu lah Baiklah Yang terakhir hikaya ini mengajar kepada kita dua perkara Para jemaah sekalian hikaya ini Telah mengajar kepada kita dua perkara Ta'widun nafsi ala adamil luju ilal aiman indal ghadab Didiklah diri kita Ajar masyarakat Jangan mudah bersumpah kalau nak marah ha, Jangan mudah bersumpah Jangan Jangan mudah kata nak cerai Kok ni ni Kata-kata ini, kata -kata ini mencerakakan belakang Menyusahkan dia lepas pada ni Jangan, jangan mudah bersumpah jangan mudah duduk Duduk, apa duduk, duduk, apa ini, duduk sibuk Habis, kita biasa ke lidah kita dengan doa mana kalau tengok bini nak mengamuk kau serak kita kata ghafarallahu laki Allah taala lah ampun salah awak au samahakilah tuhan lah kau nah, ni jadi guna perkataan yang baik. macam kita kat oh, kau tak dengar gitulah kau tak tahu ya masalah orang okay, perempuan tai dia mengamuk kau tak tahu dia marah pula kau oh, tak dengar kau okay, bila dengar kan naik darah kawan ni pula kau marah ya. celaka dia kata pasal so, semua dah. Ha. Mung um, kata kali lagi cerah ada tiga. Habis. Dia ni nak nak juga, dia kata lalu. Ingat dengar cerita hok ha, balik raya di kapus sebelah kita ni. Ha. balik raya, letih sapa-sapa rumah mak mertua ni adik-adik laki-laki penuh wanita ni hok ha, jenis jaga hijab. Hok ha, jenis pakai tudung molek. Hok ha, tidak juga bapa atau pari pagi. Tak sedaklah duduk. Minta izin dia kata bang, lah rumah mak saya berdekat, ya, bukan jauh. Berapa kilometer ya? Boleh tak saya minta izin nak balik rumah adik-adik rumah mak dia? Adik-adik dia laki-laki mudahlah jadi aurat pun oh, tidak susah apa. Kebetulan rumah mak dia besar sikit. Dia oh tok laki jelek patah lalu depan adik-adik. Tunjuk baik kepada. Okay, turun rumah ni cara tolak tiga. Bini kata tak apa. Tak apa. Ambil beg dia terus lalu orang tengok tu. Dan nak tiga kita pergi tiga. Tua juga nak start kereta balik rumah dia. Esok pagi mari rumah kita lah. Ke mana ustaz? Kata gila mu tak ada ada benda lain kena kecek. Lain pada tolak tiga. Pucak dia juga. Tak ada kok, Tak ada dah lah. Cari Cina buta baru boleh. Oh sudah. Kita bergerak juga pasal jenis perangan huduh gini. Ha. Waktu mari pula nak cari pandangan-pandangan ulama kata ada. Ada ulama kata tolak tiga jatuh sah. Oh kata anda pula mu. Hmm. Ha. Jadi dua perkara ni kena kekang lah. Nafsu jangan kata huduh kau isteri, jangan keluar perkataan cerai. Gilah ke mana-mana pun. Nak marah setara mana apa pegailah gapo dia ada di rumah tu. Sudu kau gerupu kak, itu kekoh lah. Dia nyepatuh gigi tak apa tapi jangan kata cerai. Sebab menyesal so. Manja penyesalan lah. tak hidup-hidup. Ha. Dak, merasa nak kata kain, kocok dia jangan kocok orang. Biar jeruk kau tangan aduh sakit ha pandai muka. Nah, baru kita khabar. Eh, panjang cerita. Kita break setakat itu dulu. InsyaAllah kita sambung lagi siri yang akan datang. Siri yang ke-177 dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa rabbil alamin.